Matematik, dua soalan tu Tidak terjawab, terima kasih Yang berhormat Menteri boleh jawab secara bertulis Kita pergi ke soalan yang kedua Saya silakan Datuk Seri Haji Ismail bin Haji Abdul Muttalib Yang berhormat Maran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Datuk Seri Ismail Soalan saya Abdul 2. Yang berhormat Menteri untuk jawapan Salam Malaysia Madani, Datuk Tuan Yang Dipertua, kepada ahli-ahli yang berhormat. Saya mohon izin untuk menjawab soalan uh, yang berhormat Maran secara bersekali dengan soalan nombor 22 daripada Pematang Pau bertarik 24 Oktober, soalan nombor 29 daripada Keluang bertarik 4 November, soalan 40, nombor 44 daripada Batu Kawan bertarik 19 November, soalan nombor 10 daripada Kuala Terengganu bertarik 4 Disember, Soalan 41 daripada Pematang Pau bertarik 4 Disember dan soalan 41 daripada MUA bertarik 12 Disember kerana kesemua tujuh soalan ini melibatkan isu dan persoalan yang sama. Boleh, okay. Yang Berhormat. Untuk maklumat tuan yang Petua dan alih-alih yang berhormat, Kerajaan Madani sentiasa fokus dan juga komited bagi memastikan agenda pembangunan melalui pembaharuan semula bandar dapat dilaksanakan dengan komprehensif. Okay demi meningkatkan kualiti hidup rakyat serta mencapai hasrat bandar yang mampan dan berdaya huni. Sebagaimana manusia yang mempunyai tahap kesihatan dan jangka hayatnya, begitulah juga keadaan dengan kondisi bangunan dan juga bandar yang turut akan terdedah kepada situasi rosak, daif, usang serta semakin memburuk dengan pertambahan masa. Keadaan ini boleh memberi kesan ke atas keselamatan dan kebergunaannya. Berdasarkan piawaian Jabatan Kerja Raya JKR bagi jangka hayat aset infrastruktur dan aset kejuruteraan, tempo jangka hayat optimal bagi infrastruktur ataupun bangunan adalah dalam lingkungan 50 hingga ke 80 tahun. Berdasarkan kepada parameter tertentu seperti jenis bahan binaan, struktur dan juga reka bentuk. Justru dalam menyokong usaha agar tahap guna tanah mencapai peringkat yang optimum serta kualiti infrastruktur dan kemudahan awam yang dapat menyokong kepesatan pembangunan negara. Maka, penyedaan satu rangka perundangan yang kukuh melalui cadangan penggubalan Akta Pembaruan Semula Bandar ataupun PSB adalah kritikal untuk tanah air kita. Dalam hubungan ini, Kementerian melalui Plan Malaysia dengan kerjasama Malaysia Productivity Cooperation MPC telah melaksanakan Regulatory Impact Analysis RIA dan selanjutnya telah menyediakan laporan Regulatory Impact Segment. Untuk berdasarkan kepada Regulatory Impact Assessment ini, Akta Penggubalan Akta PSB akan berpaksikan kepada 10 prinsip utama. Iaitu pertama, persetujuan pemilik. Prinsip kedua, pengekalan penduduk asal. Prinsip ketiga, menjaga kepentingan pemilik tanah. Prinsip keempat, penempatan sementara yang kondusif. Prinsip kelima, penilaian kriteria tapak pembaharuan semula bandar. Prinsip keenam, guna tanah yang efektif. Prinsip ketujuh, penilaian terperinci berdasarkan kepada tapak laporan perancangan dan peruntungan. Prinsip kelapan, penambahbaikan penggunaan teknologi. Prinsip kesembilan, kelulusan pembangunan mengikut prosedur peruntukan perundangan sedia ada Dan prinsip yang kesepuluh, iaitu pembangunan berfasa dan juga berperingkat Berpaksikan kepada sepuluh prinsip di atas Maka dari aspek perlindungan hak pemilik hak tanah yang terlibat dengan pelaksanaan projek PSB Draft RUU PSB telah mengambil kira peruntukan khusus Mengenai di mana semasa pemulaan proses PSB dibuat, kerajaan akan berunding dengan pemilik bersama-sama dengan badan pelaksana serta pemaju yang dilantik. Proses rundingan akan diadakan sehingga semua pihak bersetuju dengan syarat-syarat dan kehendak pemilik terlibat. Selain itu, penubuhan jawatan kuasa eksekutif persekutuan. Jawatan kuasa eksekutif negeri dicadangkan untuk melaksanakan peranan untuk memastikan pemaju yang layak mempunyai kompetensi dan prospek pelaksanaan pembaharuan semula bandar dan turut layak bertanggungjawab dalam melindungi kepentingan pemilik sekiranya berlaku masalah sepanjang proses PSP. Selain itu, bagi memperkukuhkan lagi perundingan, perlindungan ke atas hak dan kepentingan pemilik, satu jawatan kuasa mediasi dicadangkan untuk ditubuhkan bagi menyelesaikan masalah-masalah yang berkaitan dengan projek pembangunan semula bandar. Dalam memastikan draft undang-undang baru ini adalah responsif terhadap keperluan sebenar, KPKT telah mengadakan 52 kali sesi ulut ribas, libat urus bersama dengan Foskes Group melibatkan pelbagai agensi persekutuan, pihak berkuasa negeri, PBT, Jabatan Peguam Negara, institusi pengajian tinggi awam, penggiat industri, badan profesional, pertubuhan bukan kerajaan serta semua pihak-pihak berkepentingan yang lain bagi memastikan pelaksanaan undang-undang yang menyeluruh. Sebagai makluman juga, KPKT telah membentangkan Memorandum Jemaah Menteri Dasar kepada Kabinet bagi cadangan pengubalan undang-undang baru ini pada 14 Ogos tahun ini. Selain juga, pembentangan telah pun dibuat kepada Special Select Committee Dewan Yang Mulia ini iaitu Jawatan Kuasa Pilihan Khas Infrastruktur Pengangkutan dan Komunikasi di Parlimen pada minggu lepas iaitu 17 Oktober. Khusus untuk mendapatkan pandangan dan sokongan ahli-ahli parlimen di dalam jawatan kuasa khas. Untuk makluman, sesi lebar urus bersama kerajaan negeri Sabah dan Sarawak juga akan diadakan pada bulan depan agar keperluan khusus mereka turut diberikan perhatian mengambil kira keunikan kawasan dan geografi. Sebagai mekanisme perundangan yang komprehensif, Tuan Yang Dipertua, IUU baru ini dijangka memberi manfaat dari aspek-aspek berikut. Pertama, meningkatkan kecekapan perancangan bandar, khususnya untuk menangani risiko keusangan serta kemerosotan bandar. Yang kedua, menyediakan mekanisme dan ekosistem pembangunan ekonomi baru, menangani isu kawasan tepu bina bandar serta cabaran mengekalkan persekitaran bandar yang mampan, hijau dan restari. Ketiga, mengurangkan tekanan pembangunan ke atas kawasan Greenfield sekaligus mengatasi isu rebahkan bandar ataupun open sprawl. Keempat, mengoptimalkan penggunaan tanah sekaligus merangsang pertumbuhan ekonomi baru dan yang kelima, meningkatkan nilai hartanah menjadi produktiviti yang tinggi dan menyuntik ekonomi setempat. Maka secara keseluruhannya tuan yang dipecut pelaksanaan pembaharuan semula bandar mampu memastikan pembangunan yang dilaksanakan adalah lebih terancang dan inklusif selari dengan prinsip dengan izin leave no one behind tiada yang terpinggir tiada yang tertinggal te te termasuk dalam untuk melindungi hak pemilik yang terkesan. KPKT sentiasa komited dengan inisiatif pembangunan berkonsepkan pembaluan semula bandar dan ikhtiar. Penggubalan akta baru ini diyakini dapat menyokong serta memenuhi perancangan negara ke arah untuk memastikan kemampanan bandar dan kesejahteraan rakyat secara seimbang dan saksama. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Terima kasih, Yang Berhormat. the Speaker, Menteri. Jauh-jauh memang panjang dan cantik. Pelaksanaan kita belum tahu. Ya, uh, eh, Umat, uh, Ya yang Menteri, penggubalan dan pelaksanaan uh, Akta Pembangunan Semula Bandar uh, nanti belum tentu boleh menjamin dapat meningkatkan kualiti hidup rakyat serta mencapai hasrat bandar mampan dan berdaya unik. Kerana jelas banyak faktor negatif yang berlaku hasil daripada pembangunan bandar-bandar di negara kita umpamanya peningkatan masalah sosial, jenayah, pelacuran, dadah, pemilikan harta sebagian rakyat, uh, lambakan pekerja-pekerja asing dan sebagainya. Saya ingin bertanya kepada Yang Mohd dari sudut lain, apakah usaha dan langkah kerajaan dalam menangani isu yang saya sebutkan tadi? Dan apakah usaha kerajaan yang diambil oleh kerajaan supaya tidak ada pertindahan, uh, uh, tidak ada pemindahan penduduk yang tidak adil, Yang Mohd ada sebutkan sedikit tadi, dan sejauh mana kerajaan telah mengkaji secara mendalam tentang pertindahan undang-undang perbandaran yang telah ada sekarang. Umpamanya Akta Kerajaan Tempatan 1971 ataupun Akta 76, Akta 171 dan sebagainya. Terima kasih. Yang berhormat Menteri. Terima kasih kepada Yang berhormat Maran atas soalan tambahan. Untuk makluman seperti yang saya telah pun terangkan tadi, kerajaan Madani sentiasa fokus dan komited 52 kali libat urus telah pun dilakukan. Malahan, walaupun raf undang-undang belum lagi disempurnakan, di mana libat urus telah diadakan bersama dengan Special Select Committee Dewan Yang Mulia ini. Maka semua isu-isu yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat memang sedang ditangani. Dan kita yakin, dengan semangat berat sama di ringan sama di jinjin, kita akan mampu mengatasinya dan pastikan kemampanan pembangunan bandar kita ini akan sentiasa diuruskan dengan penuh beradab dan juga bertata kerama. Ini adalah kamus Anwar Ibrahim yang baru saya belajar hari ini. Dan untuk pastikan supaya hak dan kepentingan pemilik hak tanah tidak terjejas. Bagi pemilik strata yang bersetuju untuk maklumat, menyertai pembaruan semula bandar, kita akan bagi dia dua cadangan. Kaedah penyertaan secara rundingan. Pertama, one to one basis. Itu pemilik asal akan dapat satu rumah baru atau lebih mengikut perjanjian yang setimpa. Not less favorable perkataan dia. Dan kedua, ataupun dia jika nak jual, dibenarkan. Untuk melepaskan hak milik, mendapatkan keuntungan untuk diri beliau. Dan dia mempunyai kebebasan untuk beli hak tanah impian mereka. Dan Untuk pastikan pelindungan kepada hak pemilik, jawatan kuasa mediasi akan ditubuhkan. Sekiranya terdapat isu-isu yang timbul sepanjang proses pembangunan semula bandar. Untuk makluman... Tuan yang Petua dan ahli yang berhormat, kita ada success story. Saya bagi contoh dekat bangsa, Razak Mansion. Dah berjaya dekat Pulau Pinang, Georgetown. Pelbagai urban regeneration, urban rejuvenation, urban redevelopment. Yang berhormat, Menteri, sebentar. Yang berhormat, Tanah Merah, yang berhormat, Tersik Gelugo. Kalau nak berbicara di dalam ini, di luar. Ya? Teruskan, yang berhormat, Menteri soalan jawapan tergendara mohon maaf maka ya lebih kurang saya rasa saya pun dah terangkan dengan seterang-terang maka tak payah bersuluh jika sudah terang terima kasih